Honey, all the wish. Hi, welcome to Tasik Kenyir. Okay guys, sekarang kita berada dekat Petang Island Resort. So, houseboat ni akan berhenti untuk bagi korang mandi dekat tasik. Here we go. Pendayung Malaysia. Pendayung. Sudah dah lah, mandi balik dah lah. Ada line tak? Tak ada. Tak ada line. Eh, ni best. Dia mandi sirap. Aku cakap aku buka dia baju mandi. Tak tipu. Tak, aku tengok biru dah air. Nak masuk hydrogen tadi. Terus sini pergi ke boat. Bajai, kena Bajai? Bagai. Bagai, ha? Kena ajak Umi lagi, ya? Haa. Bawa Umi lagi. Beres. Jom balik. Balik. Nak kita bakar tak? Wayang. Ha? Oh. Viral ni. Nak masuk mana? Ha, nak masuk YouTube, masuk TikTok lah kau masuk.
Oh, ni semak kali bakar ni. Lebih suruh sama-sama pergi ambil kambing. Boleh mana kambing pula lah ni. Dah ada tasik ni, aku kapur lah auto. Nampak style lah set tu. Oh, ada ambil video tu. Ya, gemah. Ni cameraman terbaik. Ini pusing ni. Tak ada api di video tu kan? Aida ada api kan? Hey. Wow. Tak ramai. Thank you so much guys for watching. Jangan lupa subscribe, like and share video ni. And yang mana dah tengok part 1, kita jumpa dekat part 2. Bye bye.